Nama saya Fazlina binti Azmi dan ini suami saya Rozaimin bin Zainon. Okey, saya adalah studio owner Tupperware Citra. Untuk petang ini saya ingin berkongsi sedikitlah tentang diri saya lah. Okey, saya adalah bekas pekerja kerajaan. Dulu saya bekerja di Majlis Bandaraya Al-Ustar selama 17 tahun lah sebelum saya berhenti bekerja pada tahun 2019. Masa saya saya join Tupperware pada 2014. Masa tu saya masih bekerja di Majlis Bandaraya Al-Ustar. Okey, saya buat part time lah selama 5 tahun. Dari situ untuk kali ni saya nak bercerita sedikit lah. Banyak kan orang kata bila kita bekerja ni kita tak boleh nak membahagikan masa lah antara bekerja, antara buat bisnes dengan anak-anak. Tapi pada masa yang sama saya masa tu saya masih belajar lah buat PJJ di OUM. Masa tu saya sangat kena kuat lah sebab saya memilih untuk bisnes, untuk belajar lagi. Tapi dengan sokongan suami saya, alhamdulillah pembahagian masa itu saya ambil secukup-cukupnya lah. Sebab suami saya banyak bantulah untuk saya menjaga anak-anak di rumah. Masa tu anak saya masih kecil lah. Saya memang buat bisnes Tupperware ni kerana keluarga lah sebenarnya. Dan juga saya daripada komisen Tupperware ni lah membantu saya untuk saya membayar yuran OUM. Masa tu jadi suami saya memang orang kuat lah dalam tulang belakang saya lah. Semangat saya untuk teruskan bisnes Tupperware. Sebab selalunya kalau kita banyak komitmen, kita tak boleh membaikkan masa. Tapi kerana saya nampak income Tupperware dari bulan ke bulan semakin tinggi, why not saya mula dalam bisnes Tupperware? Sebab dia membantulah saya punya suami lah. Sebab kita dua-dua bekerja di Majlis Bandaraya Al-Ustar. Tapi kalaulah memang betul lah saya kata, kalau yang bekerja ni memang cukup-cukup makan saja. Tolak duit kereta, tolak duit rumah memang tak cukup. Tapi dengan bisnes Tupperware memang saya sendiri memang mengalaminya. Jadi saya rasa bisnes Tupperware memang kita kena cuburi. Sebab semakin bulan semakin tinggi komisen kita, bergantung kepada kita, usaha kita dan aktiviti yang kita buat. Jadi suami saya ni memang dia setiap minggu, saya kata saya akan sejujurnya lah, setiap hari Khamis balik dia kerja, dia akan tanya saya apakah aktiviti yang saya akan buat Jumaat dan Sabtu. Jadi di situlah kekuatan saya, di mana saya akan rancanglah daripada Ahad hingga Khamis, di mana 5 hari tu saya akan atur aktiviti pada hari Sabtu. Jadi tak perlu risau sebab setiap hari Khamis je saya ada aktiviti yang saya buat. Jadi kalau betul lah saya cakap ni, memang suami saya akan bagi dia cakap sikit lah tentang betul ke yang dia memang sokongan kuat daripada suami lah. Itu yang penting. Okey, mula-mula saya tengok sejak Fazlina masuk ahli Tupperware ni, dia sebelum tu memang dia sangat pendiam. Tak pernah bercakap dengan orang, dia kurang bergaul. Semenjak dia menceburi bidang Tupperware ni, saya tengok dia minat, dia ada keinginan untuk berniaga. Dia boleh bergaul dengan kawan-kawan. Lepas tu tengok dia betul-betul pulalah akhirnya untuk dalam bisnes ni. Lagipun saya tengok dalam bisnes ni memang dia ada nampak boleh pergi jauh. Okay, lagipun saya tengok dia betul kesian lah kalau tak tolong dia. Kerana dia pun terlibat dengan pengajian, bekerja lagi. Lepas tu anak masih kecil. Saya banyakkan membantu menjaga anak-anak di rumah lah. Okey. Tapi betul lah dia kata memang saya seorang yang pemalu. Memang saya memang nak keluar sepatah pun
saya tak boleh bercakap di depan orang sebab dulu saya bekerja di Majlis Bandar Ustaz sebagai penolong pegawai teknologi umat. Kalau kita punya jawatan tu selalunya kita dengan komputer saja. Saya tak berani untuk berdepan dengan orang. Tapi setelah saya mencuburi dalam bisnes Tupperware, saya lebih berkeyakinan diri. Itu yang saya suka dalam bisnes Tupperware. Dia banyak mengajar saya lah untuk saya lebih berdikari dan lebih confident untuk saya berdepan dengan orang ramai. Jadi saya ambil peluang dalam bisnes Tupperware ni untuk saya teruskan untuk saya lebih tinggi. Saya kata saya setakat sekarang saya nak lagi dalam bisnes Tupperware. Saya nak berjaya lebih lagi. Sebab kalau kita bekerja macam tu je kan, kita memang ngam-ngam. Jadi kalau kita duit sampingan bisnes Tupperware ni, kita boleh untuk family, untuk saya belajar saya lagi. Jadi saya teruskan bisnes Tupperware selama 3 tahun lah. Saya belajar di OUM setiap hari Sabtu, sebulan 2 kali saja, tapi saya membayar setahun 3 kali semester. Jadi duit tu lah komisen setiap bulan. First komisen kita RM70. Abang ingat kan? Komisen kedua kita RM500. Jadi banyak kan, daripada RM70 kepada RM500. Tapi komisen ketiga kita mencecah RM800. Tapi suami kata, why not kita teruskan? Siapa yang nak bagi dengan duit banyak tu? Jadi saya kena kuat. Masa tu anak saya masih kecil lah. Jadi orang kata banyak orang bagi alasan dengan nak buat bekerja, dengan nak study. Tapi saya ingat saya nak cari duit lah. Itu adalah saya punya impian untuk saya nak berjaya lagi dalam bisnes Tupperware. Jadi saya melaluinya selama 3 tahun. 3 tahun jugalah. Alhamdulillah, dengan sokongan kuat suami yang menjaga anak di rumah. Kadang-kadang saya turun event dan juga home party, selalu saja balik pukul kadang-kadang sampai 11 malam. 11 malam ada, kadang-kadang pukul 1 pagi. Tapi orang tak tahu. Kami dua je tahu. Sebab sokongan suami sangat penting lah dalam bisnes Tupperware kalau kita nak berjaya. Sebab tanpa dia, saya tidak boleh pergi jauh lah. Sebab kalau orang lain nampak, kalau Jumaat Sabtu hanya cuti. Cuti tu sebab sebulan hanya 4 minggu. 4 minggu lah saya bekerja keras untuk buat bisnes Tupperware. Kalau saya tak buat, saya takkan berada di sini lagi lah. Jadi jadi dalam tempoh 3 tahun, pencapaian saya yang paling tinggi dalam bisnes Tupperware, saya achieve kereta percuma, iaitu Honda Jazz. Saya tak sangka saya dapat kereta sebab selama 3 tahun itulah saya habis saya punya pengajian saya ke OUM. Pengalaman manis saya adalah masa saya pergi hantar assignment, kawan-kawan yang sebaya saya lah yang buat PJJ terkejut bila saya parking depan OUM di mana tertera kereta Tupperware. Sebab sepanjang saya berkahwin dengan suami saya tak mampu nak beli kereta baru. Tapi dalam bisnes Tupperware, saya dapat kereta baru. Sebab suami saya bekerja biasa saja. Jadi duit gaji saya lah sebab saya tinggi sikit pada gaji dia lah. Saya terus terang lah kat sini. Jadi itulah dia sokong saya lah untuk bisnes Tupperware. Bila saya parking kat situ, dia orang terkejut dengan saya. Kami belajar sama-sama. Tapi Lina macam mana boleh dapatnya kereta percuma? Masa saya masih bekerja di Majlis Bandar Ustaz, saya tak pernah post dalam FB. Saya tak pernah post kat media sosial di mana saya buat bisnes Tupperware. Sebab kita kerja-kerjaan, saya takut. Saya takut untuk saya nak expose diri saya untuk jual Tupperware. Saya lebih kepada offline, iaitu saya turun aktiviti. Daripada aktiviti itulah saya build saya punya organisasi.
Saya beli organisasi sampai kawan-kawan terkejut. Di mana masa bila saya buat bisnes Tupperware. Sebab memang saya tak di tempat kerja, memang saya bekerja. Jadi time cuti lah saya buat bisnes Tupperware. Saya korbankan masa cuti saya korbankan masa saya holiday dengan anak. Memang saya setiap minggu saya ada KPI saya lah. Saya akan jalankan aktiviti 4 minggu, memang ada aktiviti saya lah. Jadi saya tak sangka lah dengan hadiah kereta percuma tu lah yang memang tak sangka lah. Anak-anak pun terkejut dulu. Anak-anak cakap, Mama Tupperware, Mama Tupperware, Mama Tupperware. Masa dia kecil-kecil. Tapi bila kita dapat kereta yang boleh hadiahkan kepada, bagi dia anak-anak nampak. Sebab maknya sibuk buat Tupperware sebab nak dapat kereta. Sebab siapa nak bagi kereta baru Cuma. yang tak perlu bayar dan juga dapat subsidi minyak. Subsidi minyak lah saya boleh simpan. Saya boleh simpan duit tu untuk anak-anak saya lah. Kan? Jadi 3 tahun lah. Saya 5 tahun saya bekerja di Majlis Bandar Ustaz. Lepas tu saya re-up kepada EED lah. Di situ 5 tahun pada tahun 2019 no. 2019 saya mendapat telefon daripada kita punya upline EPD Syaritan untuk saya berhenti bekerja. So saya membuka studio. Saya yakin saya boleh buka studio sebab saya ni saya buat bisnes Tupperware ni dalam diri saya hanya nak buat part time sahaja. Saya buat PJJ ke UM tu sebab saya nak naik pangkat supaya dapat income yang lebih tinggi. Tapi bila saya tengok komisen saya masa saya bekerja Majlis Bandar Ustaz, komisen saya tak pernah jatuh 7K ke atas. Saya bekerja di Majlis Bandar 17 tahun, income saya baru 5,000. Saya buat 3 tahun, income saya 7,000, 8,000. Stable, Alhamdulillah. Jadi saya kata saya total income ni 11,000. Jadi kenapa saya nak berhenti bekerja? Tapi memandangkan saya fikir saya punya organisasi saya nak pergi lebih jauh. Sebab saya dulu di Kedah, kita tak ada upline stokis kita. Tapi saya ambil stok saya di Al-Ustaz. Jadi downline saya banyak yang tak boleh grab limited stock. Jadi saya duk fikir banyak dengan suami. Bolehkah saya nak berhenti bekerja? Sebab saya baru je habis di OUM. Jadi macam saya rasa macam tak yakin saya nak berhenti bekerja. Sebab saya baru habis belajar. Dan memang tunggu je apa yang saya nak dekat Majlis Bandar Ustaz. Tapi sebulan jugalah saya fikir dengan suami. Saya datang interview dengan dia. Masa tu di tempat lama. ya. Di tempat lama. Ya. Suami kata, kita cuba je lah. Tapi tak mustahil, tak mungkin kot kita dapat. Jadi, kita pergi je lah, kan. Dah pelawar kita buka kedai kan. Jadi, suami saya ambil cuti tanpa memberitahu siapa-siapa. Kita datang ke KL. Bila interview tu, interview lepas balik tu, dia sebulan lebih Tak sangka masa interview pun bagi tahu dah. Ya. Kan? Saya ingat interview macam biasa-biasa. Tapi macam dia tanya nak buka ke tak. Jadi saya sanggup tak? Aja. Sebab kalau nak buka studio, kita nak sekurang-kurangnya duit dalam tangan adalah 150,000. Masa tu duit kita memang tak cukup. Kenapa kami tak cukup? Sebab income Tupperware bisnes saya simpan hari tu. Saya buat rumah saya sebagai dewan. Untuk saya buat home party, saya buat event. Sebab kalau saya sewa dewan saya
kalau kita sewa nak buat event, mau bercecah 400-500 ringgit sekali aktiviti. Jadi saya beri keputusan dengan suami saya ambil komisen saya simpan sampai 3 tahun. Saya buat rumah saya sebagai tempat dewan. Saya buat aktiviti setiap minggu. Saya tak perlu dah nak sewa dewan, nak sewa mana. Jadi saya buat. Tapi tak sangkalah kita punya EPD Syelintan tengok saya punya usaha, saya punya kesungguhan untuk buat event di rumah saya sendiri. Banyak orang kata, ini sewa di mana? Saya buat rumah saya sendiri. Di situ sebab saya muda, saya balik kerja, saya boleh wrapping hadiah untuk downline saya. Kalau saya buat dekat dewan, saya kena hantar ke sana. Jadi dekat situlah mungkin. Jadi bila dipeluang untuk saya buka studio, saya tak ada duit masa tu. Saya tak ada duit untuk buka studio. Tapi dengan sokongan suami, keluarga, alhamdulillah saya boleh buka studio saya sendirilah pada tahun 2019 di Jitra. Okey, daripada itu setahun lah sebelum PKP saya buka studio. Sangat-sangat ni lah. Sebab bila kita buka studio, bila kita berhenti bekerja, kita punya income tetap dah tak ada. Jadi saya fokus dengan bisnes Tupperware. Tapi saya lupa nak menceritakan, semang saya 5 tahun, saya achieve trip. Di samping saya dapat kereta percuma, saya ada achieve trip di beberapa buah negara. Jadi kat situ saya bekerja di Majlis Jembatan Darul Staff selama 17 tahun, saya tak pernah pergi trip. Tapi dengan bisnes Tupperware, 5 tahun saya dah pergi trip dalam berapa kali ya? Phuket, Greece, London, Hokkaido. Negara yang tak akan mungkin saya pergi dengan duit sendiri. Ini secara percuma je dengan bisnes Tupperware. Jadi bila saya bertekad untuk berhenti bekerja, nak buka studio, saya akan bermula dengan zero. Maksud dia, zero tu maksud dia, saya bermula pada saya masuk Tupperware 2014, di mana saya tiada apa-apa pada 2014. Padahal 2019, saya buka studio, saya rasa takat saya kat situ. Jadi saya kena lebih usaha. Di mana saya nak, bila kita dah buka studio ni, kita tak adalah cuti, tak adalah aktiviti, tak ada cuti. Memang totally, memang saya buka studio setiap hari untuk saya nak build network balik lah kat situ. Sebab kita dah berhenti bekerja kan. Jadi usaha saya lebih, sebab saya masa tu saya dah habis belajar. Jadi sama saja komitmen saya. Jadi saya habis belajar, fikiran saya dah habis belajar, dah kosong. Jadi sekarang hanya buat bisnes Tupperware. Jadi komitmen saya dengan bisnes Tupperware je. Saya boleh fokus dalam bisnes Tupperware. Setahun, bayangkan setahun sebelum PKP. Sebelum PKP, dalam tempoh PKP ya, kita boleh dapat kereta percuma. Kereta yang nombor 2 iaitu Toyota Vios. Di mana kereta percuma saya buat, saya ingat lagi. Saya buat Toyota Vios berapa bulan? 3 dia bulan. Tahu. 3 bulan berapa hari? 25 hari. Ya, suami saya tepat dengan tarikh tu. Orang buat 10 bulan, kita buat 3 bulan 25 hari. Ya. Memang tak sangka. Ya, tak sangka kan. Jadi tak mustahil. Kalau kita teruskan dalam bisnes Tupperware, kena bekerja kuat lah. Negatif punya barang tak boleh. Kita kena fikir positif. Di mana kita terus nak berjaya dalam bisnes Tupperware. Sebab saya nampak masa tempoh PKP, semua pakat down. Tapi saya dengan suami saya tetap positif. Sebab kita fikir, kita buka kedai. Kita nak duit. Kita nak majukan bisnes Tupperware. Jadi kat sini, saya build saya punya organisasi sehingga dapat kereta yang mungkin dapat kereta sehingga sekarang totally adalah 9 buah kereta percuma dalam bisnes Tupperware. Jadi dekat sini
Saya yakin walaupun dalam PKP, selepas PKP, bisnes Tupperware tetap kukuh. Sebab saya yakin saya nak lagi build lagi lebih ramai keachiever. Saya yakin saya akan close 10 buah kenderaan, sebuah kereta percuma dalam bisnes Tupperware. Sebab pentinglah, sebab saya mempunyai tanggungjawab lah. Kerana saya dah ada kereta, anak-anak pun semangat macam saya, nak juga kereta percuma. Jadi saya memang dengan suami saya kata kat dia, suami pun pernah tanya saya buat bisnes Tupperware tak letih ke? Saya kata kalau dibandingkan dengan zaman 2014 saya dulu, lagi. Jadi sekarang memang sangat semakin bagi saya boleh lagi pergi jauh. Sebab saya biasa dengan kerja yang sangat-sangat teruk, dengan komitmen yang tinggi. Sekarang anak saya sudah besar. Jadi saya bekerja sekarang ni macam dulu. Jadi saya nak teruskan bisnes Tupperware ni. Saya nak ajak semua orang buat bisnes Tupperware. Sebab dalam tempoh berapa tahun dah masuk 9 tahun 8 2014 8 9 nak masuk 9 tahun lah. Studio saya 2019. Okey, 2019, jadi hampir 9 tahun. Saya rasa saya banggalah dalam bisnes Tupperware. Orang cakap bisnes ni tak boleh, bisnes tak boleh, tapi dalam bisnes Tupperware boleh. Sebab kita kena positif. Kena teruskan. Sebab orang bawah nampak kita. Kalau kita down, orang bawah pun down. Kalau kita dapat kereta, orang bawah pun ikut nak kereta. Kalau kita pergi trip, orang bawah pun nak pergi trip. Yalah, trip percuma, siapa nak bagi? Saya hampir berapa buah negara saya pergi 2 negara yang saya dapat cash daripada HQ. First saya achieve South Africa, 2 pack. Bagi banyak bukan sikit. 26,000. Masa PKP. Betul tak dulu pernah? Dia tahu. Masa PKP tak boleh pergi mana. 26,000 betul? Ya. Dengan Untuk trip kedua itu Switzerland. Pun sama dapat cash. Di mana suami kata, siapa nak bagi duit banyak macam ni? Betul tak? Walaupun saya tak boleh pergi di Switzerland atas masalah yang HQ ni. Jadi saya dapat duit. Tu, saya boleh bawa anak-anak saya dengan duit tu. Tak perlulah kita daripada duit komisen, hanya duit yang Tupperware bagi. Jadi dalam Tupperware ni seronok juga, bukannya untuk trip kami berdua, ada family trip. Itu besar kami bawa anak-anak ke Langkawi. Yang tu yang seronok lah, pasal boleh bawa anak-anak bersama family kami. trip pada tahun bila tak ingat sebelum PKP. Okey. Untuk di sini saya nak tekankan sedikit lah. Dalam bisnes Tupperware, saya dulu adalah orang yang biasa-biasa sahaja. Orang cakap orang biasa-biasa tu maksudnya kami masih bekerja Majlis Bandaraya Al-Ustaz. Kan saya cakap tadi, saya tak mampu beli kereta baru. Hanya kereta biasa-biasa je. Jadi dalam bisnes Tupperware ni, saya menyerulah supaya teruskanlah buat bisnes Tupperware. Sebab suami pun tengok kita punya komisen, dia sendiri tengok komisen semakin hari semakin tinggi, meningkat. Jadi saya menyuruhlah kepada semua di sini, teruskanlah bisnes Tupperware. Jangan dengar yang negatif, ambil yang positif. Sebab orang lain boleh buat, kita pun boleh buat. Kita tengok atas, jangan tengok bawah. Kalau atas boleh buat, kita pun boleh buat. Saya percaya, insya-Allah. Okey, nasihat saya juga bagi pendengar-pendengar, usahawan. Okey, dalam bisnes Tupperware ni memang saya nampak banyak peluang untuk yang kita dapat. Saya menyeru kepada semua, buatlah Tupperware, bisnes Tupperware. Okey, saya doakan anda semua berjaya dalam bisnes Tupperware, dan kita akan berjumpa lagi di puncak kejayaan. Okey, terima kasih.